Problem solving using redox equation. A sample of 1.55 gram of iron ore is dissolved in an acid solution in which the iron is converted into Fe2+. The solution formed is then titrated with KMnO4, which oxidizes Fe2+ to Fe3+, while the MnO4- ions are reduced to Mn2+ ions. 92.95 ml of 0.020 molar KMnO4 is required for the titration to reach the equivalence point. What is iron ore? Iron ore adalah biji besi. Ini adalah contoh biji besi dekat kawasan perlombongan. So, apa yang ada dekat dalam biji besi ataupun iron ore ni? Dalam iron ore, kita ada iron. In chemistry, the symbol of iron is Fe. Selain daripada kita ada Fe dekat dalam iron ore, kita juga ada impurities dekat dalam iron ore. Impurities ni adalah benda asing. So, kita boleh kata iron ore ni sebenarnya adalah besi yang bercampur dengan benda asing. Besi yang belum tulen lagi. 1.55 gram iron ore yang banyak ni kita ambil sebanyak 1.55 gram. Dissolve in an acid solution. Let's say this is acid solution. So 1.55 gram iron ore kita masukkan ke dalam acid dan larutkan dia. In which the iron is converted into Fe2+. Iron di sini membawa maksud Fe yang ada dekat dalam iron ore ni. Dia akan convert ataupun bertukar menjadi Fe2+. The solution formed is then titrated with KMnO4. Solution apa yang terhasil? Apabila semua Fe yang ada dalam iron ore ni bertukar menjadi Fe2+, so larutan yang terhasil adalah larutan Fe2+. So the Fe2+ solution, kita buat proses titration dengan larutan KMnO4, which oxidizes Fe2+ to Fe3+. So, ketika proses titration berlaku, Fe2+ ion akan undergo oxidation process and become Fe3+, while the MnO4- ions are reduced to Mn2+. As we know, KMnO4, it consists of two ions, which is K+ and MnO4-. So, ketika proses titration ni berlaku, MnO4- ni akan undergo reduction process dan dia akan menghasilkan Mn2+ ions. 92.95 ml of 0.020 molar KMnO4 is required for the titration to reach the equivalence point. That means untuk proses titration ni mencapai equivalence point, maksudnya complete lah proses titration tu, dia memerlukan 92.95 ml. Maksudnya KMnO4 ni yang perlu masuk ke dalam larutan Fe2+ ni sebanyak 92.95 ml. Dan kepekatan KMnO4 tu adalah 0.020 molar. Question A. Write the balance equation for the titration. So, kita kena tahu dulu apakah reaction yang berlaku. The first one is oxidation reaction. Apabila Fe2+ oxidize menjadi Fe3+. The second one is reduction. Apabila MnO4- reduce menjadi Mn2+. So, sekarang kita dah ada two half equation. So, bolehlah kita balancekan kedua-dua equation ni menggunakan ion electron method in acidic medium. So, kita dapatlah jawapan akhirnya macam ni. Question B. Calculate the percentage of iron in the sample. Sampel dekat sini dia merujuk kepada sampel iron ore. Dalam iron ore kita ada iron iaitu Fe dan juga kita ada impurities benda asing. So soalan dia daripada keseluruhan iron ore ni berapa persen iron sahaja, Fe sahaja. So kita akan calculate menggunakan formula ni iaitu mass Fe yang ni bahagilah dengan mass keseluruhan ni iaitu mass iron ore time with 100. Mass iron ore kita dah tahu 1.55 gram. Sekarang kita nak tahu mass Fe. Semua Fe yang ada dalam iron ore ni apabila larut dalam asid dia akan bertukar menjadi Fe2+.
Kalau ada 10 Fe, so 10 lah Fe2 plus yang akan terhasil. Kalau ada 1000 Fe, 1000 lah Fe2 plus yang akan terhasil. That means amount Fe ataupun number of mole Fe ni dia sama dengan number of mole Fe2 plus. So aim kita sekarang kita nak cari number of mole Fe2 plus sebab number of mole Fe2 plus ni dia sama dengan number of mole Fe. Dapat number of mole bolehlah convert dia kepada mass Fe. This is the equation that we have from question A. Equation ni menunjukkan reaction yang berlaku during titration process. KMnO4 kita ada dua maklumat, volume dan molarity. Kalau kita cari KMnO4 dalam equation ni, tak ada. KMnO4 it consists of K plus and MnO4 minus. K plus tak ada dalam equation ni, yang ada adalah MnO4 minus di sini. So, maklumat untuk KMnO4 ni adalah sama untuk maklumat bagi MnO4 minus. Daripada maklumat MnO4 minus ni, kita akan cari mole untuk Fe2+. So first we will find number of mole for MnO4 minus. MnO4 minus kita ada volume dan molarity. So we will use formula N is equal to mV. V di sini wajib dalam unit liter. So V dalam mililiter ni kita akan divide by 1000 untuk convert kepada liter. Barulah kita substitute dalam formula dan kita dapati number of mole adalah 1.859 times 10 power of negative 3 mole. Step 2 kita akan cari mole Fe2+. Kita akan guna kaedah relationship. Kita akan tengok hubung kait antara MnO4 minus dan juga Fe2+. So based on this balance equation, kita dapati 1 mole MnO4 minus dia bertindak balas dengan 5 mole Fe2+. So kita akan tuliskan dia macam ni. 1 mole MnO4 minus, lepas tu garis 3. Garis 3 ni maksudnya equivalence to 5 mole Fe2+. So ini kalau ada 1 mole MnO4 minus, kita ada berapa mole MnO4 minus? Kita ada 1.859 times 10 power of negative 3 mole MnO4 minus. So berapa mole Fe2+ yang akan bertindak balas? So yang ini, darab yang ini bahagi yang ini, darab silang. So kita kira, kita dapat 9.295 times 10 power of negative 3 mole Fe2+. So dapatlah mole Fe2+ di sini. Bila dah dapat mole Fe2+, bolehlah kita calculate mass untuk Fe. Seperti mana yang kita tahu, mole Fe2+ ni dia sama dengan mole Fe. So berapa mole Fe? Mole Fe pun samalah nilai dia, 9.295 times 10 power of negative 3 mole Fe. So dah ada mole Fe, kita convertlah kepada mass menggunakan formula mass is equal to mole times molar mass. So kita substitute value mole dan juga molar mass Fe, kita dapat mass Fe 0.5196 gram. The last step, bolehlah kita calculate percentage iron in iron ore. Mass Fe dah ada 0.5196, mass iron ore dah diberi dalam soalan 1.55 gram. Dapatlah percentage dia adalah 33.52%. Thank you for watching.